Kalau rajin baca surah panjang, ambil fadilat-fadilat surah panjang. Contoh surah Al-Kahfi. Siapa baca setiap hari Jumaat, Allah limpahkan cahaya atas dia sampai jumpa Jumaat minggu depan. Matan dia, Nabi kata, man qara'a suratil kahfi fi yaumil jum'ah adha'a lahu minan nur ma bainal jum'atain. Siapa baca surah Kahfi setiap hari Jumaat, sama ada direct dia baca ataupun dia baca berhenti-berhenti. Sekali baca 40 minit, 110 ayat, 10 muka surat. Surah Al-Kahfi. Tak larat lah ustaz nak baca direct. Han baca berhenti-berhenti tak apa. 10 ayat, berhenti R&R dulu. Habis 10 ayat, tengok Gusti Izzat. Habis jam tengok Gusti, sambung balik 10 ayat lagi. Jangan tinggal. Surah Al-Kahfi. Allah nak lindung sampai Jumaat minggu depan. Kalau mati dalam tempoh Jumaat tu, mati dalam keadaan husnul khatimah. Diridai dan dirahmati oleh Allah. Tangan kita tak mau.